Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa ba'du. Muslimin dan muslimat sedang jemaah yang dirahmati Allah sekalian. InsyaAllah pada pagi ini kita akan kembali pengajian kitab sufi kita Ar-Risalatul Qushairiyah pada bab ataupun pada tajuk yang ke-6, Zuhud, atau diterjemah di sini dengan makna penolakan. Faqala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin. Maka telah berkata Imam Al-Allamah Abul Qasim Abdul Karim bin Hawazin Al-Qushairi, semoga Allah Ta'ala merahmatinya dan kita mendapat manfaat dan barakah ilmunya di dunia dan di akhirat. Diriwayatkan dari Abu Khallad bahawa Nabi SAW mengatakan, "Idza ra'aitumur rajul qad utiya zuhdan fid dunya wa mantiqan faqtaribu minhu fa innahu yulaqqanul hikmata." Bila kamu sekalian melihat seorang yang dianugerahi zuhud berkenaan dengan dunia dan ucapan, maka dekatilah dia, kerana dia dialiri kebijaksanaan. Orang banyak berbeza pendapat berkenaan dengan zuhud. Sementara orang yang mengatakan zuhud bersangkutan dengan hal-hal yang haram sahaja, sebab hal-hal yang halal diperbolehkan Tuhan. Apabila Tuhan memberikan berkat kepada hamba-hambanya berupa harta yang halal, dan hamba itu sendiri bersyukur kepada Tuhan atas berkat itu, maka sikap zuhud berkenaan dengan harta seperti itu menurut syariahnya makruh. Sebahagian orang lain mengatakan zuhud terhadap hal-hal yang haram adalah suatu kewajiban, sementara zuhud terhadap hal-hal yang halal adalah suatu kebajikan, fadilah. Bila hamba yang berzuhud miskin tetapi sabar terhadap keadaannya, bersyukur atas apa pun yang telah dianugerahkan Tuhan kepadanya, dan berpuas hati dengan apa yang telah diberikan kepadanya, maka hal itu lebih baik berbanding berusaha banyak kekayaan di dunia. Allah Ta'ala telah menyeru umat manusia untuk bersikap zuhud berkenaan dengan memiliki kekayaan. Melaluinya firmanullah Ta'ala, "Qul mata'ud dunya qalilun wal akhiratu khairul liman ittaqa." Katakanlah, kesenangan di dunia ini hanya sebentar, dan akhirat itu lebih baik untuk orang-orang bertakwa. Surah An-Nisa, surah keempat, ayat 77. Ayat-ayat lain boleh dijumpai berkenaan dengan tidak berharganya dunia dan seruan untuk bersikap zuhud terhadapnya. Sebahagian orang lain mengatakan, bila seorang hamba membelanjakan harta dalam kepatuhan, bersabar dan tidak mengajukan keberatan kepada apa yang dilarang oleh syariat untuk dilakukan dalam kesulitan hidup, maka adalah lebih baik baginya bersikap zuhud terhadap hal-hal yang dihalalkan. Sebahagian lain berpendapat adalah tepat bagi seorang hamba memutuskan untuk tidak bersikap zuhud dengan sengaja terhadap hal-hal yang halal. Tidak pula berusaha memenuhi keperluan-keperluannya secara berlebihan, kerana menyedari rezeki yang diberikan oleh Allah. Bila Allah Ta'ala menganugerahkan kepadanya harta yang halal, dia mesti bersyukur kepadanya. Bila Allah Ta'ala menentukan dia berada pada batas hidup sederhana, maka dia hendaklah tidak memaksa dirinya mencari kemewahan, kerana kesabaran merupakan suatu yang paling utama bagi pemilik harta yang halal. Berkenaan dengan makna zuhud, para sufi mengatakan masing-masing orang berbicara sesuai dengan zamannya masing-masing, dan menunjukkan batas yang ditetapkannya sendiri. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, tajuk kita pada pagi ini ialah zuhud. Zuhud di antara pemahaman yang bersifat konservatif atau pemahaman yang bersifat tatawur. Maksudnya ialah tuan-tuan,
Ada orang memahami zuhud dengan makna yang bersifat lama. Artinya saya tidak mahu dunia. Tanpa melihat pada zaman, pada keadaan dirinya dan sebagainya. Ada orang yang melihat zuhud mengikut zaman, mengikut keperluan, mengikut keadaan dan mengikut kekuatan. Maka zuhud ini pasti kita lihat para alim ulama berbeza pandangan mereka tentang zuhud kerana banyak perkara yang perlu dihalusi untuk mendefinisikan zuhud pada setiap zaman. Artinya zuhud tidak mempunyai satu definisi yang disepakati secara zahir, namun disepakati secara batin dengan maksud apa sahaja perkara yang melalaikan kita dari Allah perlu kita tinggalkan. Sebab itu kata Imam Az-Zuhri ketika mana diminta definisi zuhud, apa katanya? Beliau menyatakan, man lam yaghlibil haram sabrahu wa lam yushghil halal syukrahu. Kata Imam Syihabuddin Az-Zuhri, zuhud itu ialah apa yang haram tidak mampu menggugat kesabarannya. Maknanya tuan-tuan, andai kata cuma ada benda yang haram di hadapannya, dia tetap sabar. Dia tak mungkin dikalahkan oleh keperluannya pada yang haram. Contoh rasuah. Rasuah, kita nak buat projek itu ini, kena rasuah juga. Dan kita tahu kalau tak rasuah, susahlah kita. Kita memilih, sebagaimana kata Imam Zuhri, haram tidak boleh mengalahkan kesabaran kita. Walaupun kita perlukan yang haram, namun kita memilih sabar. Dan yang kedua kata Imam Zuhri, man lam yushghilil halal syukrahu. Apa yang halalnya tidak menyibukkan dia daripada bersyukur pada Allah. Andai kata Allah Ta'ala izinkan kita memiliki rezeki banyak, pekerjaan yang banyak, atas segala harta yang banyak dan segala pekerjaan yang menyibukkan itu, tidak menyibukkan kita untuk ingat Allah, tidak melalaikan kita. Kan itu kita melihat bagaimana zuhud Abdul Rahman bin Auf, zuhud Uthman bin Affan, zuhud Bilal bin Rabah. Dan sepakat ulama semua para sahabat sifat mereka zuhud. Kan itu kata ulama sebagaimana dinakalkan oleh Imam Ibn Rajab Al-Hambali dalam kitabnya Jami'un Ulum wal Hikam. Dia kata kamu mungkin banyak sembahyang, mungkin banyak puasa, mungkin banyak baca Quran, mungkin banyak buat ibadat, tapi kamu tidak boleh melawan mereka, menandingi mereka. Siapa? Para sahabat. Kenapa? Kerana mereka zuhudkan dunia dan cintakan akhirat. Ya, kamu mungkin banyak ibadat secara zahir, tapi kamu tidak mungkin melawan para sahabat. Mereka ini zuhudkan dunia dan cintakan akhirat. Baik, kita lihat. Bila kita dah sepakat berkata, para sahabat semuanya zuhud, maka sahabat menjadi ikon. Ikonik zuhud. Ikonik zuhud kita. Sahabat. Tuan-tuan nak jauh ke mana pun nak bicara tentang zuhud, bila pergi pada sahabat, dia menjadi dalil yang kuat. Itulah zuhud. Maka bila kita dapati zuhud para sahabat ini berbeza latar belakang. Zuhud Abdul Rahman bin Auf dengan harta yang banyak, kekayaan yang melimpah. Az-Zubair bin Awwam juga begitu. Sa'ad bin Abi Waqqas juga begitu. Abu Talhah, Abu Dahdah, sahabat-sahabat yang terkenal dengan kaya. Sahabat yang bernama Ar-Rabi' bin Sa'ad. Dan kalangan sahabat yang miskin seperti Bilal bin Rabah. Sahabat yang miskin. Seperti Abu Hurairah pada permulaan kehidupannya, sebelum bertukar menjadi jutawan. Seperti Abdullah bin Umar pada permulaan hidupnya sebelum bertukar menjadi jutawan. Sebahagian mereka kekal dengan kemiskinan mereka. Seperti Abu Dzar Al-Ghifari. Seperti Abu Darda. Kesemua mereka ini dalam kita memahami makna zuhud. Zuhud Bilal dan zuhud Abdul Rahman bin Auf. Kesemua mereka tuan-tuan bila mana diseru kepada Allah, diseru mengingati Allah, mereka lah golongan sabaq, berlomba-lomba untuk melakukannya. Maka didapati Abdul Rahman bin Auf berada pada saf yang pertama. Abdullah ibnu Ummi Maktum dia berada dalam saf yang pertama. Bilal bin Rabah berada saf yang pertama. Umar Al-Khattab berada pada saf yang pertama. Abu Bakar As-Siddiq berada pada saf yang pertama. Dan mereka berebut-rebut mendapat saf yang pertama. Sehingga kata Nabi SAW tentang kelebihan ini, lau ya'lamun nas
ma fi nida was-saff al-awwal thumma lam yajidu illa an yastahimu lastahamu alaihi. Kalaulah manusia mengetahui kelebihan saf yang pertama, kelebihan azan dan saf yang pertama, kemudian mereka tidak mungkin perolehi melainkan cara undi, mereka pasti mengundi. Kata Umar Al-Khattab, aku berada pada saf yang pertama dan keadaan bahuku melekat dengan orang sebelahku. Lekat macam tu, kenapa? Rapat nak berebut. Jadi kita faham bagaimana zuhud para sahabat. Jadi daripada zuhud para sahabat kita faham apa itu zuhud. Dia tidak mengurangkan apa sahaja yang kita dapat daripada habuan dunia untuk ingat Allah. Bahkan setengah mereka bila menyebut tentang zuhud, walaupun kita tak masuk lagi dalam definisi, kita pergi kepada makna umum. Mereka berkata bahawa zuhud itu ialah bila mana harta kamu bertambah, kamu tak gembira pun. Dan bila mana harta kamu berkurang, kamu tak sedih pun. Mereka berdasarkan firman Allah Ta'ala, likai la ta'saw ala ma fatakum wa la tafrahu bima atakum. Supaya kamu tidak gembira dengan apa yang Allah berikan pada kamu dan kamu tidak berdukacita dengan apa yang dihilangkan daripada kamu. Artinya kita redha. Sebab itu kata ulama, asluz zuhud ar-ridha. Asal zuhud ni makna redha. Redha apa pun. Kerana itu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, aflaha man aslama wa ruziqa kafafan wa qanna'ahu Allah bima atahu. Sungguh telah berjaya orang yang diberikan hidayah Islam dan diberikan rezeki yang cukup dan dicukupkan oleh Allah dengan apa yang diperolehinya. Kerana itu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam waktu memuji, waktu juga mengingatkan kita tentang ada orang yang tidak zuhud sehingga dia menjadi hamba kepada dunia. Kata baginda sallallahu alaihi wasallam, ta'isa abdud dinar wa dirham wal qatifah wal khamisah in yu'ta radi wa in lam yu'ta lam yarda. Celakalah hamba duit, hamba dinar, hamba makanan, hamba pakaian, hamba dunia. Bila dia dapat, dia suka. Tak dapat, maka dia marah. Jadi zuhud ni tuan-tuan, apa pun yang Allah Ta'ala takdirkan kepada kita, kita terima dengan baik. Sebab itu pengarang kita memulakan dengan hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ibn Majah dan At-Tabarani. Idza ra'aitumur rajul qad utiya zuhdan fid dunya wa mantiqan, kalau kamu melihat seorang yang hidupnya tidak memegahkan dunia dan dia tidak bercakap hal-hal dunia dengan penuh kerakusannya, dengan kita katakan leleh-lionya bila bercakap tentang dunia, tidak. Biasa sahaja. Maka faqtaribu min, dekat dengan dia, hampiri dia, ambil manfaat dia. Fa innahu yulaqqanul hikmah, dia ada hikmah Allah berikan padanya. Orang macam ni tuan-tuan, bila mana dia bercakap, dia benar-benar menginsafkan, benar-benar menyedarkan, benar-benar menambah ilmu, benar-benar mengingatkan kita pada akhirat, benar-benar membahagiakan kita, benar-benar menjadikan kita sentiasa cintakan akhirat. Maka ini percakapan orang-orang yang zuhud. Para ulama berkata ada 3 ayat dalam Quran yang menjadikan kita tuan-tuan ingin berzuhud. Kalau kita kenang 3 ayat ini, kita rasa nak berzuhud. Dan kita faham makna zuhud. Bila kita baca yang pertama, ayat yang pertama dan ayat yang kedua dalam surah Asy-Syu'ara. Dalam surah Asy-Syu'ara, ayat yang pertama, kedua dan ketiga dalam surah Asy-Syu'ara. Bermula 205 sehingga 207. 205, 206, 207. 3 ayat ini membentuk sifat zuhud kita. Apa dia? Kita renung bersama. Bila mana Allah Ta'ala berfirman, ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Afara'aita immatta'nahum sinin. Summa ja'ahum ma kanu yu'adun. Ma aghna anhum ma kanu yumatta'un. Apa maksudnya? Afara'aita immatta'nahum sinin. Wahai Muhammad, apa pandangan kamu orang-orang yang kami berikan nikmat yang berpanjangan, bertahun-tahun lamanya nikmat, dah beri nikmat, lepas tu summa ja'ahum ma kanu yu'adun, kemudian datang kepada mereka apa yang telah dijanjikan, kematian. Kita dapat nikmat banyak ni,
Sepanjang kita hidup, umur 40 tahun, 50 tahun, 60 tahun, Masya Allah, tak pernah ada masalah. Segala usaha kita berjaya, kaya, raya. Semua bidang yang kita ceburi, cemerlang, gemilang, terbilang. Apa pun yang kita buat, semua orang nampak, oh ini tokoh korporat, tokoh masyarakat. Semua orang gelarkan kita dengan semua gelaran-gelaran yang hebat. Selepas kita mendapatnya puluhan tahun, kemudian kata Allah, summa ja'ahum ma kanu yu'adun. Kemudian datang kepada mereka ketetapan yang telah ditetapkan pada semua kematian. Lalu kata Allah yang ketiga, pada ayat yang ketiga, ma aghna anhum ma kanu yumatta'un. Maka ketika itu apa sahaja nikmat yang mereka peroleh sebenarnya langsung tidak beri manfaat. Tuan-tuan, apa nilainya sesudah saya mendapat segala gelaran kemasyhuran di dunia, segala penghormatan manusia di dunia, dan segala kemewahan di dunia, kemudian saya pun mati. Apa yang ada pada saya ketika mati? Apakah makan minum selama ini yang saya banggakan beri manfaat ketika mana saya sudah menjadi mayat? Apakah pangkat dan gelaran datuk, Tan Sri sehingga Tun memberi manfaat sesudah saya menjadi mayat? Apakah semua followers saya, likers saya, yang amat bergembira dengan setiap posting saya, dengan setiap kenyataan saya, memberi manfaat ketika mana saya sudah menjadi sekujur jasad yang bersifat mayat? Apakah yang bermanfaat ketika itu, tuan-tuan? Apakah? Cuba kita tanya. Bila mana kita hidup panjang, bila kita hidup lama, tuan-tuan sekalian, lepas tu kita mati. Pernah seorang khalifah namanya Mu'tasim. Mu'tasim salah seorang khalifah kerajaan Abbasiyah. Tuan-tuan bayangkan, dia seorang raja yang memiliki pembendaharaan sehingga ke Rom, Itali. Kaya orangnya. Sebab dia ialah raja. Dan dia pula Allah Ta'ala kurniakan dengan kegagahan yang luar biasa. Gagah dia. Pernah orang ambil pisau, hiris tangan dia, tak lut. Gagah. Tapi tuan-tuan tahu apa berlaku pada dirinya? Bila dia mati pada usia muda, usia 30-an. Ketika detik kematiannya, dia berkata, apa erti semua dunia aku dapat? Apa erti? Kerajaan, takhta, pengikut, tentera yang kuat. Apa erti sehingga hari ini datang kematian? Ketika mana seorang khalifah membina istana yang paling cantik, gah, maka datang seorang penyair yang bernama Abu Atahiyah. Dia kata apa? Sila bina istana yang luas, yang besar, dan bersenang dan berseronok dengannya. Tetapi ingat, bila nyawa kamu berada di halqum, maka semua ini tidak ada nilainya lagi. Dan setelah kita renung segala dunia, bila nyawa berada di halqum, kita rasa ada nilai tak? Kereta sport kita ada 5 biji. Rumah agam kita ada 10 biji. Kita ada private jet. Kita ada kena kabel-kabel kita semua kabel-kabel besar. Kabel kita kabel besar tak? Main kabel telekom tu. Kita kabel menteri. Kita kabel Perdana Menteri. Kita kabel sekian-sekian. Tapi bila datang kematian, apa artinya? Bila mana kita memahaminya, maka kita faham makna zuhud. Kita faham makna zuhud. Bukanlah kita mengatakan zuhud bererti saya tinggalkan dunia zero. Tidak mungkin. Maksudnya saya meninggalkan sebab hati saya, bergantung hati. Dan saya menggunakan segala ilmu saya untuk memanfaatkan dunia bertukar menjadi akhirat. Kerana itu Allah Ta'ala sebut dalam Quran. Kita baca surah Taha ayat 131. وَلَا تَمُدَّنَّ عَيْنَيْكَ إِلَى مَا مَتَّعْنَا بِهِ أَزْوَاجًا مِّنْهُمْ زَهْرَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا لِنَفْتِنَهُمْ فِيهِ. Janganlah mata kita terbeliak melihat nikmat-nikmat yang Allah berikan pada orang lain. Terbeliak mata kita duk tengok nikmat-nikmat, sedangkan kami jadikan ia sebagai ujian. Tuan-tuan, orang lain dapat nikmat, kita pun dapat nikmat. Setengah kita mungkin nikmatnya lebih banyak. Nikmatnya Masya Allah Ustaz, tak terkira dia pergi luar negara, macam pergi rumah jiran sebelah je Ustaz. Pergi luar negara. Ustaz, dia makan, dia punya barang dapur dia Ustaz macam mall, macam Giant, macam Tesco barang dapur dia. Punya banyak. Tuan-tuan, Allah Ta'ala kata, wala tamuddanna ainaik. Jangan kamu merasa teruja
Jangan kamu merasa ta'ajub dengan apa yang kami beri nikmat pada mana-mana manusia. Linaftinahum fi, sebab itu adalah ujian dia. Ujian dia lah tu. Kita diuji dengan banyak ni, dia diuji dengan banyak tu. Setengah orang diuji dengan ilmu, setengah orang diuji dengan kejahilan. Yang jahil diuji apakah dia bersungguh untuk belajar. Yang diuji dengan ilmu apakah dia bersungguh memberi manfaat pada orang lain. Ada setengah orang diuji dengan kekayaan. Apakah dengan ujian kekayaan dia menyempurnakan hak-hak orang yang memerlukan. Setengah diuji dengan kemiskinan. Apakah dengan kemiskinan dia mampu menunaikan hak kesabarannya. Maka ini asal bila kita bercakap tentang zuhud. Dan satu contoh yang mudah kalau tuan-tuan nak faham zuhud. Kita katakan isteri kita masak makanan. Banyak dia masak. Habis semua dia masak. Tapi kita tahu tengah hari nanti Sultan jemput kita makan kat istana. Tuanku Sultan, dia kata, Cik Mat, nanti tengah hari datang ke istana. Beta nak jamu, Cik Mat. Sungguh-sungguh beta nak jamu. Isteri kat rumah pula, dia sungguh-sungguh masak. Tuan-tuan nak makan yang mana? Nak makan yang mana? Yang istana jemput atau yang rumah kita masak? Lalu apa yang kita buat? Yang biasa kejadian berlaku, dia akan makan sikit je yang kat rumah. Tak apalah abang makan sikit sebab ni istana ajak. Yang ni awak bagilah korang. Automatik kita kata kita makan sikit sebab istana ajak makan ni. Makan pula dengan raja. Atau kita mungkin tak makan terus. Tak apalah abang tak makan hari ni lah. Awak panggillah anak-anak kita makan. Abang ni ada dating, ada date dekat istana. Ada appointment dekat istana. Sebab apa? Sana lagi mewah. Atau mungkinkah kita, dan ini jarang berlaku. Tak apa. Saya makan semua yang awak siapkan, lepas tu kat sana saya makan lagi. Itu orang ada perut dua lagi. Makan dulu, lepas tu nak makan kat sana. Biasanya tidak mungkin. Begitulah gambaran tuan-tuan kita di dunia. Indah tak dunia? Indah. Tapi kita dijanjikan dengan akhirat yang lebih indah. Kita bukan kata berkali ganda. Kita tak kata berjuta kali ganda. Kita katakan tak boleh nak banding. Tak mungkin kita boleh bandingkan. Ada benda tuan-tuan boleh banding. 10 kali ganda, 100 kali ganda. Lagi mana kita menyebut gandaan, maknanya masih boleh dibandingkan. Tapi akhirat kita tak boleh banding dengan dunia. Apa sangat dunia? Perbandingannya kata Nabi SAW, seumpama kamu mencelup air laut dengan jari kamu. Nabi tunjuk sababah, jari telunjuk. Kemudian tengok banyak mana air laut tu. Lekat ada sikit. Air laut yang ada tu banyak ustaz. Agak-agak kurang tak? Ya kalau ikut ilmu matematik macam kurang sebab ilmunya tolak. Tapi kita kata tak semua tolak jadi kurang. Ada yang tolak tak kurang apa-apa pun. Tak kurang apa-apa pun. Artinya kalaulah tuan-tuan pergi ke laut, tuan-tuan cedok 8 baldi air laut. Lalu tuan-tuan mula berkata satu teori, air laut sudah berkurang 8 baldi sebab saya dah ambil. Orang kata bodoh ke apa teori ni? Tak ada orang yang akan membenarkan teori tuan-tuan walaupun zahirnya macam betul. Zahir macam betul lah kita ambil 8 baldi air laut, maknanya air laut tu kurang 8 baldi. Betul atau tidak? Tanya cikgu matematik kita betul lah. Itu namanya tolak. Tapi tidak semua benda tolak ia berkurangan. Tidak semua. Bila Allah Ta'ala nak berikan nikmatnya, maka tidak pernah berkurangan. Tidak akan kurang sedikit pun. Oleh sebab itu hebatnya akhirat yang Allah Ta'ala sediakan untuk kita. Sebab itu bila kita meletakkan sifat zuhud, inilah neraca yang penting untuk kita hidup di dunia. Sebab kalau tuan-tuan kita semua tahu dunia ini ujian, maka janganlah kita merasa lemah bila kita diuji. Atau kita merasakan kalau orang lain dapat nikmat, aku malang hidup tak dapat apa-apa. Kita ada yang lain akhirat. Macam saya katakan tadi, kalau istana ajak kita makan tengah hari, apakah kita akan mengeluh sebab lapar pagi hari? Kita tak akan mengeluh sebab kita tahu ada makan tengah hari yang disiapkan oleh raja ni, agung. Dia pula bukan kata nak bagi kita makan, dia nak suruh kita bungkus duduk bilik kita. Duduk bilik yang disediakan. Apakah kita akan mengeluh dengan laparnya waktu sarapan kita? Saya tak akan mengeluh. Orang yang mengeluh kerana dia tak percaya apa yang berada di hadapan, maka dia akan mengeluh.
orang yang percaya dan yakin apa yang ada di hadapan, maka tuan-tuan dia akan bersungguh-sungguh menangani, bersabar dengan ujian ini. Jadi kesimpulannya, bila kita melihat tentang zuhud, ada setengah ulama mengatakan zuhud terbagi dua. Zuhud wajib dan zuhud kemuliaan. Zuhud wajib meninggalkan yang haram. Ya, siapa pun yang tinggalkan haram, dia sudah pun zuhud. Ini pintu kepada zuhud. Tinggalkan yang haram. Tapi tuan-tuan, kalau kita katakan kita mula masuk hotel, tuan-tuan boleh, bila kita masuk hotel, hotel itu hotel 5 star, kita masuk dah rasa nikmat kan? Dah rasa nikmat. Bagaimana kalau kita dapat masuk biliknya pula? Oh, lagi nikmat. Maka zuhud awal ialah meninggalkan yang haram. Kemudian bila mana kita mula meninggalkan yang harus, maka disitulah kemuliaan kita. Maka setengah mereka berkata zuhud ini ialah sifat sabar dan syukur. Seorang bila mana dia miskin, dia sabar, dia sedang berzuhud. Seorang bila mana dia kaya, dia syukur, dia berzuhud. Habis yang tak berzuhud yang macam mana? Tuan-tuan, seorang yang miskin bukan secara mutlak dia zuhud. Kalau hatinya meronta-ronta, menangisi atas musibah ini dan ingin keluar cepat daripada kesengsaraan ini, dia tidak zuhud sebenarnya. Demikian juga orang kaya, berbangga-bangga dengan kekayaannya, sombong, show off dengan apa yang dia ada, dia tidak zuhud. Zuhud ialah satu sifat yang ada dalam hati waktu mana Allah uji dia. Dia tetap menunjukkan sifat-sifat yang mulia. Waktu dia uji dengan kesakitan, kemiskinan, maka sabarnya ialah tanda zuhudnya. Waktu mana diuji kesihatan dan kekayaan, syukurnya bererti zuhudnya. Zuhud satu pintu yang luas. Apapun tuan-tuan dalam makna zuhud ini, maka ia memberi maksud kita letakkan penilaian akhirat lebih. Waktu mana saya sabar, saya melihat penilaian akhirat. Waktu mana saya bersyukur, saya melihat penilaian akhirat. Apapun urusan saya di dunia, saya melihat penilaian akhirat. Saya melihat ia kebaikan-kebaikan akhirat untuk saya perolehi. Bagaimana dalam fikiran kita, dalam tindakan kita, menginginkan akhirat, apa pun yang ada pada kita disebut zuhud. Tapi selagi mana apa yang ada pada kita ni inginkan dunia, maka itulah dia kemusnahan zuhud kita. Kita ada ilmu, kita nak dunia. Kita ada kekuatan, kita nak dunia. Kita ada pengaruh, kita nak dunia. Kita ada apa-apa pun kelebihan, cuma kita nak dunia, itulah dia kerosakan zuhud. Tapi bila mana kita ada harta, kita nak akhirat, maka kita zuhud. Bila kita ada ilmu, kita nak akhirat, maka itu zuhud. Bila mana kita ada kekuatan, kita nak akhirat, maka zuhud. Bila mana kita ada keturunan yang baik, kita nak akhirat, maka itu zuhud. Dengan kata lain, tuan-tuan, zuhud ialah bagaimana kita memandang akhirat sebagai tempat yang lebih baik, sebagai tempat yang abadi, sebagai tempat yang kekal, sebagai tempat kembalinya kita. Manakala kita melihat dunia sebagai tempat persinggahan, tempat laluan, tempat sementara, tempat kita diuji, tempat untuk kita memperbanyakkan pahala ketaatan pada Allah Ta'ala, maka akan mula tertanam benih zuhud dalam diri kita. Maka benih ni kena baja. Macam mana benih ni kena baja? Sesudah kita ada satu sikap bahawa dunia ni sementara, akhirat yang kekal. Dunia saya nak cari amalan untuk akhirat. Dunia saya nak kumpulkan kebaikan-kebaikan hingga akhirat. Sebab nanti bila mana saya berada di akhirat dan pintu pertama di akhirat ialah kubur saya. Dan saya tahu bila saya mati, bukan harta yang ikut saya, bukan anak isteri yang ikut saya, tetapi amal soleh. Kerana itu saya nak jadikan keluarga saya untuk mendapat amal soleh saya. Saya nak jadikan harta benda saya untuk mendapat amal soleh saya. Kerana nanti disebut dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bara daripada sahabat Bara bin Azib, bila orang beriman masuk kubur, tanam dalam kubur, maka datang seorang lelaki hasanul wajhi, yang wajahnya cantik, wa hasanul thawbi, wa hasanul siyab, pakaiannya cantik, dan tayyibur rih, baunya wangi. Muka cantik, pakaian cantik, bau wangi. Lalu orang ini berkata, abshir bima yassarakallah, gembiralah dengan apa yang Allah telah mudahkan untuk kamu. Lalu si mati akan bertanya, man anta, kamu siapa?
Kamu siapa ni tiba-tiba masuk dalam kubur aku? Wajah cantik, pakai yang lawa, bau wangi, ucapan baik, bergembiralah dengan apa yang Allah mudahkan kamu. Kamu siapa? Maka jawab lelaki ini, ana amalukas soleh, saya amalmu yang soleh. Tuan-tuan, bila kita faham hadis ini, maka subuhlah zuhud dalam hati kita. Saya nak jadikan harta benda saya kat dunia, keluarga saya, sahabat-sahabat saya, untuk saya meraih pahala-pahala akhirat. Pada sahabat saya ada pahala untuk saya dapat. Pada harta benda saya banyak pahala saya boleh perolehi. Pada isteri saya banyak pahala saya dapat. Pada anak-anak saya. Pada semua orang sekeliling saya, jiran tetangga, ada pahala saya boleh dapat. Yang tu saya nak bawa, kerana inilah yang akan menjadi teman saya dalam kubur. Faham hadis ini, maka itulah zuhud yang sudah mendasari hati kita, pegangan kita, dan insya-Allah kita akan meneruskan kehidupan kita dengan zuhud yang sebenar. Dan nanti kita akan lihat definisi-definisi ulama tentang zuhud mengikut keadaan zaman, dan kita akan berikan sedikit takkib, yakni penjelasan tentang zuhud mengikut zaman kita sekarang. Wallahu a'la wa a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.